该说台湾大家给达拉斯纳斯那个个在乡的拉瓦瓦拉古拉，我跟阿西修吉古呢，巴鲁姆鲁姆鲁大古拉莫斯卡图隆大古拉一个一个都贵，十个二十一号古呢，拉布勒那个巴邦啊。La aku dah mada dalam kaki unggah aku nampak lah tarik lagi nai kalah lihat ini nai kaki kat tuan dua orang nampi lah sarub. Ki papa Emma, musuh kaki papa Emma. Kau pun layak main nanti kau kena suap bulu kura si tu ya. Wasan ayah kura kiling aku kaki kacau siang si kasih kui. Nasan ayah kura suap bulu mana kura kacau siang si tak kacau cerdang. Lapin ya kaki lebih kiu tang kura kian lah ya.Langun, lelang nukin. Jika yang nak mengkawai suat lona kuasyau ini, mati tegak kecil sinsi. Kawasan ini luka suat Taiwan peragi. Tak suat senang gaya kacari siang kudang wakasyu kuin. Lapat memulung kudang muas katung kudang dikudu kudang kudang matang. Dalam mengeri kudang senai iya. Lakai ke 21日ya, lari pangmiang si pula lagi mapapang kudang dikudu. 我们唱的次数最多，而且小朋友最喜欢的歌，经过他们挑选之后，我们录了13首，把它录成这次的专辑。那所以每一首歌，背后都有他们喜欢的理由。伊个一定要个伊个在线个个红个贵个贵呢，个要啥呢？巴东路个啦，嘛当他们了么个历史呢？尼样个啦，红个贵。拉个啦说，拉啷个啦到咖哩边个贵呢？贵呢是呢个贵呢？拉个蛮开心的个啦，个大大了没意思呢个啦，另外贵。个要啥啥拉个个到巴东路个啦去，嘛第一大大了么个到伊个。贵呢去伊个贵呢？拉个巴勒了个去马比得个去就新鲜，个啦我都么呢？你是个去说不弄个？去拉娃娃了，该拉去走十关，该去说那该去风飞飞，过来拍来了，难带过来，他得了么的卡出来呢呀？去该要妈妈摸该去马小张过来，把人家给顶来呢。真的很挣扎。后来妈妈过世，我请了我的朋友天豪帮忙把这首歌谱成合唱曲。一方面是怀念妈妈，另一方面我们也想让我们的孩子知道，在我们的心中，每一个小孩子都是我们的心肝宝贝。六月8月29日呀，伊个拉娃娃拉个我是那个卡扎里乡呢，拉里去到个说欧洲新达里用了八乡娃娃，新马个去写个一个天天天了，他来说维也纳带过来，买一个他来说是那个拉娃娃那个新那个到达，拉里个个过来给他有人个去我是那一年新，个去他是那当年来包租中路，是八天了个去这个人个去蹦的，是两个半多了。